Bagi menyemarakkan sambutan Hari Kebangsaan, RTM Perak tidak ketinggalan meraikannya dalam skala kecil melibatkan kakitangan jabatan. Pengarah Penyiaran Negeri Noriza Saleh berkata, walaupun sambutan tiada seperti kebiasaan, namun semangat patriotisme tetap dizahirkan. Tiada membuat kibaran bendera seperti selalu, namun kita memberi penghargaan dengan mengadakan kawat lintas tadi, iaitu kawat menaikkan bendera. Kita cuba telah menjalani latihan secara intensif sebenarnya untuk membuat program hari ini, walaupun seringkas yang kita lakukan secara selama 4 hari dengan kerjasama daripada bahagian latihan IPK Perak. Beliau berkata demikian ketika sambutan di Kompleks Sultan Nazrin Muizzuddin Shah Ipoh. Selain itu, RTM Perak turut menganjurkan beberapa program sepanjang bulan kebangsaan, antaranya kuis kemerdekaan Perak FM, selebriti merdeka Perak FM serta bacaan Yasin dan Tazkirah yang akan disampaikan oleh Datuk Ustaz Kazim Ilyas.